KPM. Hey, apa benda ni? Macam lukisan batik. Nak tanya siapa ni? Assalamualaikum cikgu. Oh, Assalamualaikum. Cikgu Nadia kita pakai mask tak kenal. Ya, apa khabar Yuyu? Sihat. Ah, nak dekat tak boleh kena jaga penjarakan satu meter pula ya, cikgu. satu meter daripada saya. Cikgu, apa lukisan yang Yuyu tengok tadi tu cikgu? Ya, yang itu semua tu adalah hasil-hasil batik. Ah, ah, Kalau Yuyu nak tahu batik ni kita ada empat jenis batik eh yang kita belajar uh -huh. untuk KSSM tingkatan lima. Okey, yang pertama batik pelangi. Yang kedua, batik lukis. Yang ketiga, batik blok. Dan yang keempat, batik skrin. Hai, banyaknya jenis batik, cikgu. Ya, yang Yuyu pakai sekarang ni pun adalah sejenis batik pelangi. Yang ini? Ya. Ha, beli ha. pun tak tahu apa jenis. Ah, ha, Tapi cantik sangat Yuyu pakai. Terima kasih, cikgu. Ya. Yuyu nak tengok dengan lebih dekat lah lukisan batik ni semua. Hmm. Hai, cantik betul. salam sejahtera anda sedang menonton siaran mahir di TV KPM saya Nurul Huda Abdul Aziz. Ha, sebentar tadi anda telah melihat Cikgu Nadia melukis batik. Sekarang ni hmm, Cikgu Nadia mungkin nak uji Kak Yuyu bagaimana cara nak melukis batik ni. Cikgu, yeah. ini ke yang kita akan belajar pada hari ini? Ya, yeah, hari ini kita akan belajar tajuk seni batik tingkatan lima. Mm -mm. ha, kita akan belajar semua jenis batik yang cikgu bawa itulah. Uh, kita akan belajar teori soalan okay. soalan dia Jadi bagi pendidikan seni visual pada hari ini calon-calon SPM perlu menumpukan perhatian kerana bukan mudah sebenarnya bagaimana nak melukis batik ni. Cikgu sebelum apa pun kita nak mulakan aktiviti pembelajaran di dalam studio ini kita perlu patuhi SOP. Pertama pastikan penjarakan satu meter. Kedua saya nak jemput Cikgu lah. Jom kita gunakan jauh pembahas mikuman ya. Untuk memastikan tangan kita bersih Sebelum menyentuh semua berus ini ya, Okey, terima kasih ya, ya. Sekarang giliran Yuyu -yu pula Untuk maklumat semua sepanjang siaran Selama satu jam ini Kita akan memakai pelitup muka Cikgu Nadia ya. Jadi kami tidak berdua Kami turut ditemani oleh enam orang pelajar Juga daripada SMK Rantau Negeri Sembilan Jom kita tanya khabar mereka Assalamualaikum adik-adik Apa khabar? Oh Cikgu kita hai. nak. Hai. Kakak bagi salam dia hai kan kakak. <laughs> Okey cikgu kita nak berkenalanlah dengan yeah. mereka. Saya difahamkan daripada penerbit ah murid-murid ini juga adalah murid-murid cikgu sendiri. Iya yeah, betul. Mereka semua adalah pelajar tingkatan 5 PSV tahun ini ah. yang akan menduduki peperiksaan SPM. Ah itu ah. dia calon sijil pelajaran Malaysia pada tahun ini maka mereka perlu fokus sepanjang kelas. Ya. Yeah. Jom. Kita berkenalan dengan setiap seorang daripada mereka dan tanyakan pandangan mereka tentang lukisan batik. Jom kita mulakan dengan Mani di atas sana. Silakan Mani. Kenalkan nama, cita-cita dan apa pandangan tentang lukisan batik ini. Selamat sejahtera semua dan selamat sejahtera cikgu. Nama saya Mani Mila, anak perempuan tahun Mani dari Sekolah SMK Rantau. Cinta-cinta saya seorang, menjadi seorang guru seni. Hmm, hmm, nak jadi seorang guru seni. Hmm. Hai, Cikgu Nadia ni kenalah jadi mentor kepada Mani. Barulah Mani boleh melukis dengan baik. Ah, ya, boleh ke Cikgu betul. Nadia? Boleh. Okey, seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Sofia. Sofia, kenalkan nama penuh dan juga cita-cita Sofia. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Sofia Menjerai. Saya dari sekolah Sankirantau. Cita-cita saya, saya ingin menjadi bisnes businesswoman. Mm, mm Sofia, Kak Yuyu nak tanyalah, apa pandangan Sofia tentang lukisan batik? saya... Rasa cantik ke? Tak dengar kot. Rasa cantik ke Sofia? Ah. cantik. Blandu. So kadang-kadang kalau kita dapat lihat lukisan batik juga boleh terletak di selendang dan juga baju musim perayaan pun kita pakai kain batik kan Cikgu. Oh, yeah. Okey, seterusnya kita nak berkenalan dengan Nur Farahin. Farahin nama penuh dan juga cita-cita. Silakan. Hai, assalamualaikum. Ah, nama saya salam. Nur Farahin binti Mufarik. Mm hmm. Cita-cita saya jadi atlet. Nak jadi atlet? Oi, oh, habis Olimpik dia terus nak jadi atlet cikgu. Ya. Ah, itu dia Farahin. Seterusnya kita berkenalan pula dengan Ahmad Nakiyudin. Nakiyudin, silakan nama penuh dan juga cita-cita. Hai, assalamualaikum. assalamualaikum. Aa, nama saya Ahmad Nakiyudin bin Zulkifli. Ah, cerita cita-cita saya nak menjadi chef. Mm -mm. Okey, selepas Naqiuddin, kita nak berkenalan pula dengan Muhammad Firdaus. Firdaus nama penuh dan cita-cita. Oh, berdehem dia. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Firdaus. Eh, uh -uh. saya bersekolah di SMK Rantau. Cita-cita uh -uh. saya menjadi doktor pakar bedah. Oh, doktor Pakar pada budak bijak ni ya. Ya, bijak, ah, semua walau bijak. Walau dia berdehem terkejut kita dalam studio ni. Ah, tu tu tanda-tanda bijak. Tanda-tanda kebiasaanlah. <laughs> okay. Seterusnya dengan Hakimi, Hakimi nama penuh dan cita-cita. Okey. Ah, nama saya Hakimi Rizwan bin Kamar Rizwan. Mm hmm. Saya bersekolah di SMT Rantau and saya ingin jadi jurutera. Oh, nak cari jurutera. Yeah. Oh, macam-macam lah cita-cita anak macam -macam. murid cikgu berbeza-beza. Yeah. Tapi kan Yuyu nak tanya Ahmad Nakiuddin tadi. Dia dah berdehem tu, Yuyu percaya <laughs> yang dia <laughs> boleh menjawab soalan Yuyu. Okey, Ahmad Nakiuddin, boleh tak Kak Yuyu nak tahu pandangan Nakiuddin berkenaan topik kita pada hari ini tentang lukisan batik ini. Silakan Nakiuddin. Um, pada pendapat saya, subjek pendidikan seni ini sangat menarik dan mm -hmm. membuatkan saya gembira untuk mempelajarinya. Di samping itu subjek ini juga boleh memberikan pengalaman dan kemahiran dalam pelbagai bidang seni. Mm -hmm. Dan saya memilih tajuk batik ni kerana saya amat menyukainya dan dia adalah satu seni seni internasional untuk mm -hmm. untuk negara kita. Oh, bijaklah Nak Yudin. Maksudnya dengan kita memartabatkan batik yeah. ini sendiri, Cikgu, kita boleh bawa Dikenali. batik ini ke persada antarabangsa. InsyaAllah. Jadi, yeah. Cikgu, kita nak tahu apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini? Okey. Objektif pembelajaran kita pada hari ini. Kita boleh pergi slide, kan? Mm -mm, boleh. Okay. Okay, sekarang, untuk objektif pembelajaran kita pada hari ini. <coughs> Okey. Kita akan mempelajari okey yang pertama kita akan tengok standard kandungan okey hari ini kita akan tengok kepada standard kandungan okey yang pertama dalam bidang seni batik ni okey 6.1 persepsi seni dalam seni batik okey yang mana pemahaman terhadap prinsip seni batik okey kita kena faham dulu prinsip seni batik tu tadi. Okey, kemudian barulah kita masuk 6.2 ekspresi seni dalam seni batik iaitu penzahiran idea dan konsep melalui pelbagai sumber serta teknologi dalam penjanaan tugasan. Ha, maksudnya kita kena ada idea, kita kena ada konsep dan kita kena hasilkan batik tu tadi menggunakan segala teknologi yang ada. Hmm. Okey, kemudian barulah kita akan masuk ke eksplorasi seni dalam seni batik iaitu eksplorasi dan aplikasi proses seni batik bagi pengukuhan pemahaman terhadap prinsip asas seni batik. Dan akhir sekali, barulah apresiasi seni dalam seni batik iaitu penghayatan terhadap hasil produk seni batik dengan menggunakan bahasa seni visual dan pemikiran seni visual. Hmm. yang mana selepas kita siap semua hasil, kita buat penghayatan. kita menghargai hasil karya kita. Ha, ha, itu macam dia itu. daripada Cikgu Nadia. Okey, seribu bukan sebarang seri, kari bukan sebarang kari, seni bukan sebarang seni. Cikgu Nadia ajar kita lepas ni Mahir di TV KPM KPM. Batik song kita nunan menawan Biasanya lukis-lukis ni dalam program mahir. Ha? Sebenarnya kita dalam program Sukses SPM 2021 Didik TV KPM dan saya masih lagi bersama dengan Cikgu Nadia. Ha, tadi kita dah belajar, kita dah tahu apakah objektif pembelajaran hari ini. Jadi hari ini, selepas ini kita nak tahu pula format instrumen peperiksaan SPM bagi mata pelajaran pendidikan sedi visual. Jom kita sama-sama dengan Cikgu Nadia. Ah, ha, Okey, sebelum kita mulakan pembelajaran hari ini, anak-anak murid cikgu semua, Okey, hari ini kita akan fahamkan dulu tentang format instrumen peperiksaan SPM. Okey, untuk SPM nanti kita akan mengandungi akan ada tiga kertas. Okey, kita ada tiga kertas iaitu kod kertasnya 2611 strok 1 iaitu kertas 1, 2611 strok 2 iaitu kertas 2 ataupun menggambar dan 2611 strok 3 iaitu kertas 3 yang sekarang semua sedang hasilkan iaitu kerja khusus. Okey, untuk pendidikan seni visual SPM, kita kena menguasai ketiga-tiga komponen kertas. Untuk hari ini, okey, untuk hari ini, cikgu hanya cover untuk tajuk kertas satu sahaja dalam tajuk seni batik. Okey, yang mana Kertas satu ini merupakan kertas soalan objektif aneka pilihan. Okey, mengandungi 40 soalan. Anda dikehendaki menjawab kesemua soalan ini tadi. Okey, kemudian markah yang diberikan adalah 4 markah dan tempoh masanya adalah selama 1 jam. Oh, jadi uh, untuk kertas satu adalah ujian bertulis ya cikgu. Iya, yeah. mm -mm. Kertas satu adalah ujian bertulis yang meliputi semua tajuk yang kita belajar daripada tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Mm -mm. mm. Okey, jadi murid-murid perlu berikan perhatian kerana hari ini kita bukan je nak belajar melukis, tetapi kita mesti tahu instrumen dalam format peperiksaan SPM itu sendiri kecil Nadia, kita teruskan Yuyu lukis sambil-sambil ni okey mm -mm. kita teruskan lagi okey pengenalan okey bila kita sebut seni batik semua orang tahu seni batik okey mm -mm. tetapi adakah kita betul-betul faham apakah itu seni batik okey jom kita tengok okey pengenalan batik merupakan salah satu seni tekstil yang sangat popular di Malaysia Okey, sumber warisan bangsa yang sangat indah. Maksudnya ia adalah craft tradisional negara. Okey, yang kita kena pelihara sampai hari ini supaya dia tak luput dek zaman. sebab tu dia ada dalam KSSM. Mm -hmm. Kita minta pelajar pelajar supaya seni warisan bangsa ini tidak hilang di telan zaman. Mm -hmm. Okey. Dan yang ketiga, negeri perintis kerah batik di Malaysia ialah di Kelantan dan Terengganu. Mm -hmm. Ah. Jadi sebab itulah kita nampak pemprosesan batik ni dan penjualan batik ini banyak sangat di negeri pantai timur ya, seperti yeah. Kelantan dan Terengganu. Tapi cikgu, kalau cikgu dari SMK Rantau Negeri Sembilan kan, adakah cikgu menggalakkan pelajar pelajar ini yang pandai apa melukis batik ini? turut mengkomersialkan batik mereka cikgu. Ah ha, sebenarnya pelajar-pelajar saya okey sekarang kita pandemik ni sekarang banyaklah kita terhalang kan. Mm -mm. Okey tetapi kalau sebelum-sebelum ni memang pelajar-pelajar saya banyak termasuk dalam pertandingan terutamanya pertandingan penghasilan batik ada yang sampai jadi johan kebangsaan oh bangganya uh, jadinya memang uh, saya memang menurunkan ilmu saya uh, sehingga kan ramai jugaklah anak murid saya yang melanjutkan pelajaran dalam bidang seni hmm. ada juga yang bakal menjadi guru seni tak lama lagi oh yeah. alhamdulillah yeah. itulah i, apa guru ibarat lilin yang membakar diri sebab yeah. kita akan gunakan lilin juga untuk yeah, proses batik guna ini. lilin teruskan cikgu dengan pelajaran hari ini okey dalam seni batik okey kita kena tahu juga okey apa sahaja dalam bidang seni kita kena tahu prinsip asas seni batik. Okey. Dalam prinsip asas yang kita dah belajar daripada tingkatan satu. Garisan, rupa, bentuk banyak kan? Okey. Mm -hmm. Sekarang dalam seni batik ini antaranya, ni antaranya. Okey, yang pertama ke kepelbagaian. Okey. Yang kedua harmoni, mm hmm. Yang ketiga penegasan, yang keempat irama dan pergerakan. Mm -hmm. Okey. Contoh yang pertama, kepelbagaian. Okey, kepelbagaian dari segi warna. Okey, kepelbagaian dari segi warna menghasilkan corak yang menarik. Okey, mm -hmm. kemudian harmoni. Apa maksud harmoni? Pengayaan motif yang berulang. Okey, harmoni ini adalah sesuatu yang berulang untuk menimbulkan kesan yang selesa. Mm -hmm. Ataupun kita namakan dia sebagai harmoni. Okey, kemudian penegasan okey penegasan pada motif batik menimbulkan kesan yang menarik kalau kita tengok pada batik di sini okey bunga dia ni nampak merah Betul. background dia warna gelap mm -hmm. so di sini dia akan menghasilkan prinsip asas penegasan okey mm -hmm. dan yang keempat Irama dan pergerakan. Ha, apa dia irama dan pergerakan? Bukan irama dan lagu eh, yu yu. Ha Okey. Irama dan pergerakan merupakan salah satu prinsip asas yang mana garisan canting yang diaplikasikan dapat menimbulkan irama dan pergerakan ikan di dalam batik ini. Oh. Jadi maksudnya cikgu, empat-empat uh, prinsip ini iaitu kepelbagaian, harmoni, penegasan dan juga irama akan dimasukkan dalam soalan kertas satu ya, cikgu. Ah tak ada. Yang ini eh uh, maksudnya memang ada juga dalam kertas mm -mm. satu tetapi dalam kita menghasilkan karya juga kita sentiasa mengaplikasi pelbagai prinsip asas ni. Ah, ah bermaksud kalau macam bila kita nak melukis tu, batik ni ah. Ah kalau macam sebelah yuyu tu kita mengaplikasikan pelbagai teknik garisan. Ah itu prinsip asas dia banyak kan tu garisan Cantik. warna penegasan macam kaki ha -ha. baju kurung cikgu? Ya yeah, macam tu. Pandai cikgu lukis. Okey silakan cikgu okay. kita teruskan Sekarang pembelajaran kita teruskan pada hari ini. Hmm. Okey. Kita tahu batik. Mak kita kat rumah pun pakai kain batik. Betul tak? <laughs> Betul. Aha, tapi kita tak tahu pun apa nama komponen bahagian-bahagian kain batik ni. Betul. Jadi kita kena belajar. Okey okay, kita kena faham. Okey ini adalah bahagian-bahagian kain batik. Yang pertama Okey, yang kawasan yang paling luas sekali, badan kain. Okey, yang kedua, kaki kain yang belah bawah ni, eh yang belah bawah ni kaki kain. Okey, kemudian gigi kain. Kalau kita tengok kain batik tu, dia ada macam garisan satu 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 satu, satu tu. Mm -hmm. Ah, itu kita namakan dia gigi kain. Gigi kain. Okey, kemudian yang bermotifkan pucuk rebung ni, kita panggil dia sebagai kepala kain. Oh ini ya kalau dipakai apa sampin atau kain kita yeah. letakkan dia di tengah. Ah, ah. tu namanya kepala kain. Okey. Ah kan. Dan bahagian kiri kanan kepala kain ni kita panggil pengapit kepala kain. Oh border tu pengapit kepala kain. Yes. Oh baru belajar saya da, hari ni. Ah jadinya kita kena tahu nama bahagian-bahagian pada kain batik ni. Mm -mm. Ah bukan setakat kita pakai sahaja. Okey, kita teruskan lagi. Okey, dalam seni batik. Okey, terbahagi kepada beberapa motif lah. -hmm. Mm Okey, antara motif yang popular dalam seni batik, motif flora, -hmm. -mm. fauna, geometri, abstrak dan motif isin. Isin. Ha, apa kak isin? Kita pun tak pernah dengar Eh? Kan? Tak pernah cikgu. Okey, tak apa. Kejap lagi kita belajar. -hmm. Mm Okey. Yang pertama, motif flora. Bila kita sebut motif flora, flora ni apa? Okey, flora bunga. ni adalah sesuatu yang berkait rapat dengan tumbuh-tumbuhan. Ha -ha. Okey, dengan bunga, daun, ranting, okey pucuk daun, kuntum bunga dan sebagainya. Okey, ha -ha. di sini adalah contoh-contoh nama motif flora. Ha -ha. Okey, pucuk rebung daun siti fatimah, bunga teratai, pohon ara, bunga mawar, bunga Terlepuk. Okey, semuanya mm -hmm. gambar motif-motif ni tadi cikgu dah tunjukkan dalam slide ni. Mm hmm. Kita boleh tengok apakah nama motif-motif flora ni tadi. Mm hmm. Okey, kita masuk pula yang kedua, motif fauna. Okey, bila kita sebut tadi flora dah tahu tumbuh-tumbuhan. Mm -hmm. Okey, sekarang kita tahu fauna. Fauna ni ialah apa? Haiwan dan serangga. Yes, haiwan, serangga, ikan. Mm -hmm. Okey ah uh, ulat boleh juga okey <laughs> okey jadinya unsur-unsur fauna ni seperti apa burung ayam kupu-kupu sayap burung garuda siput ah uh, kalau kita tengok sini ah uh, ini nama dia motif siput ah oh, uh, yang diambil daripada cengkerang bentuk cengkerang siput tu tadi uh -huh. diolah menjadi satu motif ah uh, ini nama dia motif siput. Mm -hmm. Ha ni rama-rama, ayam dan sebagainya. Mm -hmm. Ada banyak lagi motif eh. Okey. Kalau oh. Yuyu tengok dalam uh, batik Malaysia yang dominan adalah uh, motif uh, flora. flora. Ha. Yeah. Uh, jarang sekali uh, apa kita tengok rakyat kita ni kalau menghasilkan batik menggunakan uh, motif fauna seperti haiwan dan sebagainya. Yeah, yeah. Tetapi di Indonesia banyak menggunakan uh, yeah. corak haiwan cikgu mengapa ha, agaknya? Sebab kalau di Indonesia ni dia orang suka menggunakan motif-motif fauna ni sebab dia berkait rapat dengan kepercayaan dan uh, semangat Ah dia biasanya ber, ber, apa spirit lah spiritual. Ah, ah, tapi kalau di Malaysia ya? kita memang hanya untuk keindahan semata-mata. Sebab itulah di Malaysia kita banyak mengaplikasikan corak-corak bunga, uh, flora. Apa bunga, flora daun dan sebagainya. Selain itu geometri. Mm -mm. Ah. Eh macam baru trend terkini ni cikgu. Ah, Ini yang trend-trend terkini. <laughs> lah, ni. Ah motif geometri. Okey, motif geometri ini terhasil daripada bentuk-bentuk geometri yang disusun dengan pelbagai cara mm -mm. untuk menghasilkan variasi motif. Ah, antaranya banji, swastika, kawung, jalur. Okey, kelor pinggir awan persegi. Ah, ini antara nama-nama motif geometri. Mm -mm. Okey, kita teruskan lagi? Baik, teruskan lagi cikgu. Okey, motif ekstrak. Mm -mm. okey, motif ekstrak ni adalah menunjukkan pelbagai unsur flora dan fauna geometri yang digayakan serta diolah menjadi motif abstrak yang menarik. Okey daripada abstrak ni maksudnya kita ubah menjadi mega bendung. Okey jaring ikan, awan, obor. Ah ha, maksudnya dia daripada abstrak yang kita hmm. olah, kita ubah menjadi motif batik. Okey okay. dan last sekali motif isen. Okey apakah dia motif isen tadi Yuyu? Uh, Yuyu yang tadi -tanya, Yuyu tanya, tanya apa betul. dia motif isen. Okey motif isen ini merupakan motif pengisian pada ruang kosong. Untuk kain batik tradisional, mm -mm. selalunya motif isen disusun sebagai latar belakang pada corak. Ah, ha, yang mana? Kalau kita tengok batik tradisional, okay, di bahagian belakangnya ada titik-titik-titik untuk penuhkan bentuk kain tu tadi. Mm -mm. Ah, ha, kalau kita pakai kain batik sarung kan penuh kan corak dia. Mm -mm. Ah, ha, itu yang kita namakan dia sebagai motif isen. Yo, motif isen berfungsi lah. untuk pengisian pada ruang, ruang kosong. kosong. Ah. Yuyu suka corak sisi ikan tu uh, cikgu Nat? Ya. Yeah. Cantik, cantik kan? Cantik eh, memang cantik. Yes. Cikgu Yuyu tertarik dengan perkara keempat itu cantel atau kantel sebutannya? Can cantel. Cantel. Okey, apakah yeah. cantel tu cikgu kalau cikgu boleh tunjukkan? Cantel ni yang macam ni. Dia sesuatu yang macam bentuk tiga segi, dia macam gambar-gambar macam ni. Memang nama dia macam ni. Oh, okey. Ha. Cantel ya sebutannya. Cantel. Yeah. Okey, terima kasih cikgu Nat. Ah, yang ini kita boleh tengok juga semua ni dalam buku teks tingkatan 5 KSSM. Ah. ah, semua ada dalam buku teks. Okey, kita teruskan dengan uji minda satu. Ah, ini dia soalan cepu emas untuk murid-murid kita. Cikgu Nat okay. boleh uh, bacakan soalan itu. Kak okay. Yuyu akan pilih siapa yang perlu jawab. Oh, oh. <laughs> <laughs> okey. Ujian, okey, uji minda satu. Apakah prinsip asas yang paling ketara pada seni batik di sebelah? Itu uh -huh. contoh dia. Hmm -hmm. Tadi kita dah tengok kan, ada keperbagaian, ada harmoni, hmm -hmm. Ha, kalau yang ini ada apa? Okey, cikgu nak pilih dulu murid atau saya yang okay, pilih? Okey, cikgu rasa cikgu boleh nanti dah, <laughs> cikgu tanya siapa yang nak jawab? Angkat tangan dan tekan butang mikrofon. Okey, silakan eh, Haki B. Eh, eh. Okay. Uh, jawapannya B. Apa dia? Jawapannya B. Ke Bacakan. Keperbagaian. Keperbagaian. Okey. Betul. Betul. Ah. Okey, kepelbagaian dari segi apa? Warna, garisan, rupa. Mm -mm. Ha, so kita katakan dia dari segi kepelbagaian sebab mm -mm. ada pelbagai unsur dalam satu hasil karya. Okey. Okey, next. uji minda kedua. Okey, pada bahagian manakah motif pucuk rebung tersebut digunakan? Baru ha. kita cakap tadi kan? So, murid-murid, ha, so murid, ha, kalau tak fokus tak boleh jawab. Cikgu pilih lagi seorang. Siapa yang kena? Ah cepat cepat. Siapa tahu boleh angkat tangan? Okey, silakan. Okey, okay. okay, Sofia. Ah, uh, jawapan dia jawapan dia B, kepala kain. kepala kain. Betul ke, cikgu? Okey, tadi kan kita dah belajar pucuk rebung kan? Mm -mm. Okey. Betul. Betul, Sophia. Jawapan dia ialah kepala kain. Kepala okay. kain. Okey. Mm -mm. Okey, teruskan lagi dengan uji minda yang ketiga. Hmm. Mm Okey, apakah motif yang menghiasi latar belakang bahagian badan kain pada kain batik di sebelah? Ah, nampak tak tadi cikgu dah cakap dah. Dia memenuhkan ruang bahagian mm -mm. kain batik. Apa nama motif tu tadi? Ah, yang itu you, you boleh jawab. <laughs> <laughs> Kita bagi murid jawablah. Ah, okay. Siapa nak jawab soalan uji siapa minda? Siapa nak jawab? Boleh angkat tangan dan tekan butang mikrofon. Silakan. Okey. Okey, siapa? Perduz. Perduz. Okay. Ya, betul. Okey. Okey. Kepanya A ah uh, Isen. Motif Isen. Betul ke tak ni? Betul. Oh, ya, Yuyu, tahu, Yuyu dah... tahu dah ni. Expert. Okey. Next kita teruskan uh -huh. lagi uji minda yang ke oh, 5. Banyak betul teka-teki eh, dia. Uji minda ah, Jangan main-main Okey, uji minda keempat. Yuyu oh, bacakan. senang sangatlah ni. Okey. Apakah jenis motif yang terdapat pada batik lukis di sebelah? Ha, siapa yang boleh jawab? Boleh angkat tangan dan tekan butang mikrofon. Silakan adik-adik. Hmm. Saya, saya nak jawab? Siapa yang nak cuba tu? Ah, ha, suara kuat sikit. Ha, silakan. Apa jawapannya? Uh, farahin. Okey, Farahin. Uh, jawapan dia fauna B. Okey, motif fauna. Sudah Yuyu. jelas betul lagi tak, tersuluh itu adalah seekor ikan maka fauna jawapannya cikgu. Ya, yes, betul. Okey, dan Diteruskan dengan uji minda yang kelima. Aa. Ah, bahagian manakah yang dinamakan pengapit kepala kain? Pada kain batik di bawah. Mm -hmm. okay, siapa siapa nak cuba yang nak cuba jawab ni. Bahagian manakah yang dinamakan pengapit kepala kain? dari kain batik di bawah. Silakan siapa yang nak jawab? Uh -huh. Okey, silakan Akuddin. Nak Akuddin. Uh, jawapan dia C. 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 Kita tengok betul ke salah. Okay, Dapat sekali. Bagus. Ha, nampak dia faham kita apa belajar hari ini kan. Ha, jadi hmm. kita dah uh, tanya uh, kepada murid-murid kita jawapan kepada uji minda yang pertama dan yang ke dua, tiga, empat, lima. Lima. Dan kelima-lima mereka menjawab dengan betul. Maksudnya mereka fokus. Okey yes. Lepas ni kita nak belajar banyak lagi dengan Cikgu Nadia. Ha, jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini. Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi dalam sukses SPM 2021 bersama saya Nurul Huda dan juga Cikgu Nadia. Ha, sambil Cikgu mengajar tadi, sebenarnya Cikgu Nadia ada ajar saya sikit tentang cara melukis batik. Dan inilah hasil separuh siap Ah, yang telah Kak Yuyu cuba. Ah, walaupun mungkin ada kekurangan di sini, lepas ni Kak Yuyu akan dapatkan nasihat Cikgu Nadia untuk pastikan sebelum habis siaran, Kak Yuyu mesti sudah siap melukis. Kak Yuyu nak tumpukan perhatian kepada pembelajaran dan pengajaran hari ini. Jom kita sama-sama dengan Cikgu Nadia. Silakan Cikgu. Okey, kita sambung lagi. ya. Kita sambung lagi, boleh? Okey, kita sambung lagi. Kita teruskan. Pembelajaran kita kepada jenis-jenis batik. Mm -hmm. Okey, tadi sebelum waktu intro tadi, cikgu dah terangkan apa yang cikgu bawa dekat sini. Ha, kan? Okey. Kita tengok, jenis-jenis batik ada empat jenis. Mm -hmm. Okey, yang pertama batik skrin. Yang kedua batik pelangi. Batik canting dan batik blok. Okey, apa yang membezakan antara jenis-jenis batik ni tadi? Mm -hmm. Okey, yang membezakan ialah cara menghasilkan dia. Hmm. -mm. Proses penghasilan batik tu tadi yang membezakan nama-nama batik tu. Hmm. Mm okey. Yang mana kalau kita tengok batik screen dia menggunakan uh, blok dan sekuji. Okey, batik pelangi, okey dia menggunakan teknik-teknik ikatan. Hmm. Mm okey, batik canting menggunakan alat yang kita namakan canting dan batik blok kita gunakan blok sarang. Okey, kesemua bahan yang cikgu cakap ni ada cikgu di bawa depan kat ni. sini. Oh, Aa. cikgu Nadia siap bawa masuk ke studio di DTB KPM. Ya, kita boleh tengok di sini. Mungkin ada cikgu sarang, boleh tunjukkan. Mm -mm. ada uh, cantik, periuk dan sebagainya. Aa, Adakah kat sini? yang besi itu uh, batik blok, cikgu? Ya, yang Betul. besi itu batik blok yang kita panggilkan sebagai blok sarang. Blok sarang. Ya, yes, oh, okay, diperbuat baik. daripada timah besi mm -mm. ataupun uh, aluminium. Hmm, Cantik -mm. mm. okay. nampak. Ya. Okey, kita teruskan lagi. Kita mulakan dengan batik pelangi. Okey, kita mulakan dengan batik pelangi merupakan batik yang tidak menggunakan lilin. Mm -hmm. Ah ha, macam tadi yang you you pegang selendang mm -hmm. tu tadi, mm -hmm. ah ha, dia tidak menggunakan lilin. Okey. Salah satu teknik penghasilan corak batik pelangi adalah menggunakan teknik ikat dan celup atau dalam dai. bahasa Inggeris yes tie and dye. Tie and dye. Yeah. Oh, sama lah konsepnya. Sama lah, tapi dalam bahasa Melayu kita panggil dia batik e pelangi. Okey, jenis ikatan yang selalu digunakan ialah simpulan ikatan lipatan dan jahitan. Aha, jadinya batik pelangi ni senang nak cerita. Corak yang terhasil ni berdasarkan daripada cara ikatan yang kita hasilkan. Okey, kalau kita buat ikatan yang ini secara berpusing, jadi macam spiral. okay, jadi mm. macam berpusing. Okey, yang ini bonjotan. Okey, yang ini lipat. Okey, maksudnya setiap teknik lipatan dan ikatan yang kita buat akan menghasilkan pelbagai corak yang berbeza. Hmm. Okey, next. Ini alat dan bahan dia lah. Okey macam biasalah alat tambahan untuk batik ikat dan celup uh, ataupun kita panggil batik pelangi ni mm -mm. tali getah benang guli warna dan sebagainya. Adakah guli tu diletakkan di dalam ikatan tu cikgu? Ah ya, guli tu kita letakkan dalam kain tu uh -huh. lepas tu kita ikat okay. untuk jadikan bentuk bulat-bulat tu tadi. Oh, ah kan kalau macam ni kan nampak bulat-bulat ni. Ah, ah. dalam ni dia letak guli lah ni. Ah baru tahu teknik ni. Ah, ah. ya. Yeah. Okey. Jadinya kita teruskan lagi. Okey. Okey, proses penghasilan batik pelangi. Okey, nampak? Okey, kain diikat menggunakan getah. Okey, kedua. Proses mewarna dan ikatan kain dibuka setelah kering. Lepas kita ikat. Nah, ha, kalau kat depan ni kalau you perasan ada cikgu bawa yang dah saya ikat. Uh, yang warna ungu putih. dan juga kuning tu cikgu. Ah, ha, yang putih tu ya. Ha, bawah oh. tu. Okey, kita dah ikat, kita warna. Okey, lepas tu dia dah kering baru kita buka ikatan dia. Okey. Okey, bila ikatan tu dibuka kita masukkan kain tu tadi ke dalam sodium silikat. -hmm. -mm. Sodium silikat ni ialah nama kepada pemati warna. Dan sodium kita beli, ambil... silikat. Yes, sodium silikat selama 5 jam. Ha, kalau lebih sikit boleh lah. Okay. Tapi biasa 5 jam dah cukup. Maksudnya okay. apabila kita gunakan sodium silikat ini, uh, warna itu tidak akan mudah luntur ya cikgu. Ya memang tidak akan luntur lepas basuh. Oh ha, barulah okay. kita boleh pakai. Betul. Ha, okay. Kalau kita tak guna pemati warna, baju yang kita pakai itu warna dia akan nurun Okey. Okey next, cuci kain untuk menanggalkan sodium silikat. Mm -mm. Selepas 5 jam kita kena cuci lah mm -mm. Ah ha, barulah kita jemur. Mm -mm. Ah ha, okey, simple je teknik dia kat sini. Eh simple sangat. Okey, kita teruskan lagi. Yang kedua iaitu batik canting atau batik lukis. Ah ha, yang Yuyu tengah buat tu. Ini adalah batik lukis cikgu. Ya, batik lukis ataupun kita namakan sebagai batik canting. Okey, yang mana untuk menghasilkan batik ini kita kena menggunakan canting. Ah ha, sebab tu kita namakan dia Batik canting atau lukis adakah okay. canting itu adalah garisan-garisan di sini cikgu okey canting itu berfungsi sebagai pen untuk meletakkan lilin panas okey ah ha, lilin panas tu kita letak dalam canting tu ha, kat depan tu ada cikgu mungkin bawah. cikgu boleh tunjukkan ha, boleh tanya cikgu boleh ha, boleh, boleh. Ha, ha. saya ambil satu okey okey ini yang kita namakan dia sebagai canting Okey oh. canting ni diperbuat daripada tembaga. Okey. Okey so lilin panas tu okey macam kat situ ada periuk lilin kan? Mm -hmm. Okey kalau lilin tu panas okey kita akan cedok okey. Okey dan kita akan lukis di atas kain. Mm. Ah ha, inilah nama dia canting. Okey. Ah, ini nama dia canting yang kita gunakan untuk menghasilkan batik lukis. Cikgu, yang ini pun lukisan di sebelah saya ini pun menggunakan kaedah cantingan dan yeah. lukisan ke? Ya, yeah. di sebelah ha -ha. Yuyu tu juga cikgu gunakan canting tetapi cikgu tambah lagi dengan penggunaan berus angkat ha, situ ada pelbagai teknik situlah. Hmm oh, memang cantik ha, tapi secara uh, outline dia tu memang cikgu guna canting. Cikgu difahamkan batik uh, canting dan lukis mempunyai nilai komersial yang amat tinggi betul ke cikgu? Ya, yeah, sebab dia buat satu hanya untuk maksudnya dia tak ada pendua. Walaupun corak dia sama, tak akan, tetapi sama, dia tak akan sama 100%. Uh -huh. That's why dalam banyak-banyak jenis batik, batik cantinglah yang paling mahal. Oh, ha, okay. Okey, kita teruskan lagi? Boleh cikgu. Okey, mempunyai nilai komersial yang tinggi. Okey macam tadi kan? Mm -hmm. Okey diminati oleh pengguna dan penggemar fashion kerana pemilihan serta penggunaan warna, jenis kain dan motifnya yang kreatif. Canting yang diisi dengan lilin cair untuk melakar corak atau motif di atas kain kemudian diwarnakan mengikut kreativiti pembatik. Mm -hmm. Ah, that's why uh, sebab itu batik canting ni kita boleh menghasilkan pelbagai corak. Mm -hmm. Okey, pelbagai corak mengikut apa yang kita suka. Ah ni istimewanya batik canting. Mm -hmm. dan ada eksklusifnya. Cikgu mm. kan? Takkan sama dengan orang lain. Ya, yeah, takkan sama. Walaupun dia tiru, walaupun nampak sama tapi tak sama. Mm -hmm. Okey. Jom kita ini... tengok alat dan bahannya. Ha, -ha. nampak. Saja letak sini. Okey, Ini adalah canting. Mm -hmm. Okey, canting. Okey, ini adalah alat dan bahan yang kita gunakan untuk menghasilkan batik lukis. Mm -hmm. Okey, yang pertama canting, okey, dapur periuk Okey, kain. Okey, paling penting kita kena tahu dekat sini campuran lilin. Okey, lilin mesti dicampur dengan dama. Dama ni adalah sejenis getah pokok. Okey, dama ni mesti dicampurkan dengan lilin supaya lilin tu tadi tidak mudah patah. Cikgu, damar ini dihasilkan dari pokok apa cikgu? Hmm, pokok, dama. pokok damar. Pokok damar itu sendiri ya. Ha -ha, oh. dia kata. Okay, jadi kita kena campurkan sedikit dalam lilin mm -hmm. untuk meliatkan lilin tu tadi semasa mm -hmm. proses mencanting. Mm -hmm. Okey dan ini adalah pewarna batik lah, warna remazol. Yang macam cikgu bawa kat sini. Okey. Okey jadinya kita teruskan lagi ha proses penghasilan batik canting. Ha tu cikgu bawa sini lah. Ah, ah. bawah sekali ah. dalam studio ah, kalau kamera boleh tunjukkan di situ ada periuk kecil tu periuk kecil itu adalah tempat ah, cikgu letakkan lilin dan juga damar hmm. ya yeah. kemudian dipanaskan dipanaskan sampai dia cair betul-betul ah. melebur ah, lepas tu kita canting Okey. Jadi murid-murid hari ini calon-calon SPM akan belajar tentang proses penghasilan batik canting lukis. Ada enam proses semuanya. Kita kena fokus dan beri tumpuan kepada Cikgu Nadia punya pengajaran. Silakan Cikgu. Okey, kita sambung lagi. Okey, proses penghasilan batik canting. Yang ini memang Cikgu buat sendiri. Cikgu bawa hasil dekat sini. Okey, yang pertama ialah proses mencanting. okey. Kemudian proses mewarna. Ha macam YuYu tengah buat tu proses mewarna. Okey, yang ketiga, proses memati warna selama 5 jam. Mm -hmm. Okey, mati warna tadi kita dah cakap pakai apa? Sodium silikat. Okey. Sodium silikat. Ha. Kemudian proses merebus, proses membilas mm -hmm. barulah jemur. Mm -hmm. Ha, barulah hasil yang dah siap tu kita kena ayun dah supaya nampak rapi. Mm -hmm. Ha. Okay. Jadi kena ingat ya proses ini cikgu? Ya, ini adalah proses penghasilan batik canting. Canting, warna, mati warna, rebus, bilas, jemur. Mm hmm. Ha, ini selalu juga ditanya dalam soalan SPM. Ah, ha, dengar <tuh> tu kepada murid-murid calon-calon SPM yang mengambil uh, pendidikan seni visual sebagai elektif ataupun pilihan mesti ingat proses penghasilan batik. Ah, ha, betul okay. cikgu. Kita teruskan. Boleh? Mm -hmm. Boleh. Okey. Uji minda yang ke-6. Okey, siapa nak jawab ni? Okey, penyataan di bawah. Yang manakah menerangkan tentang batik pelangi? Yuyu terus letak berus. <laughs> Yuyu pun takut ah, bila cepat, sampai cepat. uji minda. Penyataan di bawah. Yang manakah menerangkan tentang batik pelangi? Silakan, murid yang boleh jawab boleh angkat tangan dan tekan mikrofon. Silakan. Okey, Mani. Baik. Baik, Mani. Apakah jawapannya? Baca jawapannya. Uh, silakan. Jawapan D. Kemahiran mengikut akan menghasilkan corak yang menarik. Okey. Betul ke? Okey. Ya, betul. betul. Syabas okay. Mani. Dia faham. Okey, uh -huh. next. Uji minda yang ke-7. Apakah nama alat yang ditunjukkan okay. pada you gambar nak jawab. di sebelah? Yuyu okay. You nak jawab. Kita bagi Kak Yuyu jawab boleh? Salah <laughs> SPM lama menjawab. Jawapannya okay. adalah B, canting. Okey, kita tengok you apa jawapan dia. Tepat ya, tep sekali. <laughs> Okey, okay. kita Seterusnya. masuk pula uji minda yang ke 8. Okey, Yuyu bacakan. bacakan. Okay. Damar perlu dimasukkan ke dalam campuran lilin semasa proses menghasilkan batik canting. Mengapakah proses di atas dilakukan? Mm ha, -hmm. apakah jawapannya murid-murid? Okey, siapa nak jawab soalan uji minda 8? Okey, okay. silakan Sofia. Uh, jawapannya jawapan dia untuk memudahkan proses mencanting. Okey, betul. betul Untuk Jigo? memudahkan proses Mencanting Okey, kita teruskan lagi Uji minda ke sembilan Okey, apakah kegunaan sodium silikat Dalam proses penghasilan batik? Tadi Cikgu dah cakap Aha. Siapa yang boleh jawab? Hmm, cepat Okey okay. Silakan Firdaus Okey, Firdaus Jawapannya si uh, bahan Permati warna kain batik Okey, sedium silikat ni ialah bahan pemati warna, warna kain, kain batik. batik. Okey, betul. Okey, tahniah okay. murid-murid semua. Kita Aa. teruskan lagi. <laughs> Ada <laughs> lagi. Hujan Uji minda, minda 10. 10. okey, Kak Yuyu bacakan. Apakah proses yang bertanda X dalam penghasilan batik lukis? Siapa yang boleh jawab, mohon angkat tangan dan tetang. tekan butang mikrofon, Silakan. Okey, cepat jangan fikir lama-lama. Oh ah, okay. eh, Parahim mematikan warna. Mematikan warna A, eh, betul Cantik, ke Cikgu? Warna rebus cuci. Mematikan warna. Kita betul tengok. Ke? Betul, yes, betul. Okey. Kita teruskan lagi boleh? Boleh Cikgu. Okay, kita, kita ada mas masa lagi kita untuk kita ajar tentang okay. batik blok. Kita masuk pula jenis batik yang ketiga mm. iaitu batik blok. Okey, batik blok dikenali juga sebagai batik cap ataupun batik terak. Hmm. Mm Okey, kita menggunakan blok ataupun sarang ah ha, yang cikgu bawa depan ni ah ha, ni kita namakan dia blok sarang mm -hmm. okey pada awalnya blok diperbuat daripada kayu kemudian bertukar kepada besi dan kini blok dihasilkan daripada bahan tembaga timah serta zinc mm -hmm. Ah, ha, ni batik blok ni dia memang guna chop lah Mm -hmm. Okey blok tu kita namakan dia sebagai blok sarang. Maksudnya apabila menggunakan blok ini kita akan mendapat uh, corak yang konsisten ke cikgu? Ah corak dia samalah kalau macam sekarang ni okey mm -hmm. macam boleh blok cikgu sarang. Kan? Boleh cikgu pegang? Boleh. Okey kalau yang cikgu pegang ni sekarang ni nama dia blok sarang eh. Okey cikgu okay. pegang kita stay dalam 5 saat macam tu. Okey okay, mungkin kamera ya, boleh tunjukkan? Ya ini tu dia. namanya adalah blok sarang okey. Okay. corak rama-rama. Ya corak rama-rama. Jadi kita akan celup ke dalam lilin dan kita akan tekap di atas kain cop mm -hmm. di atas kain jadinya mm -hmm. kalau kita buat 10 kali pun sama je rupa dia mm -hmm. ah ha, ini kita namakan dia sebagai blok sarang, sarang. konsistenlah coraknya ya sama je lah kan okay. nampak sama je ah ha, okey next alat dan bahan okey of course lah yang pertama blok sarang mm -hmm. sebab tu dia dipanggil batik blok okey berus, kuali warna damar lilin semuanya sama Semuanya sama macam batik lukis. Yang berbeza dia ialah blok sarang. Mm -hmm. Okey dan proses penghasilannya kain tu dibentang di atas meja yang dilapik dengan sepan basah. Itu saja. Okey, okay. yang lainnya sama. Okey. Proses penghasilan batik blok, okey kain dibentang di atas meja terap. Okey, sepan basah dibalut dengan plastik. Okey, kemudian campuran lilin dipanaskan sehingga cair. Okey, langkah ketiga, proses mengecap blok sarang di atas kain. Ha, macam ni ya, eh. cara dia cop Ah okay. yang keempat kain diregangkan di atas pemidang barulah hmm. proses menyapu warna menggunakan span kemudian hmm. kain dijemur sehingga kering. Hmm. Okey proses yang ketujuh mematikan warna merebus dan hasil yang telah siap. Maksudnya okay. ada sembilan ke proses sebagai -se -se batik blok tadi cikgu. Hmm. Sembilan ya. Hmm. Okey kita teruskan dengan batik okay, kita teruskan screen. Teruskan lagi dengan batik screen. Hmm. Okey. Batik screen menggunakan lilin sejuk. Okey, dia pakai pemidang dan screen saring sutra untuk memindahkan motif pada kain. Mm -hmm. Okey, lilin tersebut akan diratakan di atas screen saring sutra yang diregangkan di atas pemidang. Batik screen ini sangat digemari oleh pengusaha batik kerana proses penghasilannya yang mudah, menarik dan menjimatkan masa. Okay, okay. kebanyakannya kalau baju-baju korporat ataupun baju-baju uniform sekolah kan banyak sampai 100 helai. Mm -hmm. Okay, kebanyakannya menggunakan batik screen. Sebab yang pertama mudah dihasilkan, coraknya sama. Uh, jadinya proses penghasilan tu masa dia lebih cepat. Maksudnya ada satu uh, acuan ataupun satu template khas ke? Ah ya, itu nama dia screen. Oh, ah, satu okay, screen tu. Okey. Okey, sekejap eh. Okey, kita tengok dulu alat dan bahan dia. Dia akan menggunakan sekuji, dia akan menggunakan screen saringan. saring. saring. Uh -huh. ha, jadinya corak tu nanti ada pada screen sini. Okey. Okey, ha macam ni. Oh. Proses penghasilan batik screen. Okey, mula-mula kita sediakan corak, lepas tu kita sapu foto emulsion pada pemidang ini. Hmm. Okey, foto emulsion ni sejenis uh, pewarna apa nilah bahan kimia eh. Okey. Pendedahan cahaya untuk memindahkan corak pada pemidang. Okey, so nanti bila pendedahan cahaya dia akan terhasil corak macam nilah. Ah, okey. Dan proses mencetak menggunakan lilin sejuk, dia letak lilin dan dia tarik pakai sekuji. Hmm. So bila dia angkat corak tu tadi akan terhasil pada kain. Hmm. Macam ni. Kemudian barulah proses mewarna. Proses mencuci, merebus untuk menanggalkan lilin hmm. dan jemur sehingga kering. Cikgu Nadia, YuYu nak tanya adakah penghasilan dia pertama YuYu nampak komputer tadi? So penghasilan grafiknya ataupun coraknya adalah boleh menggunakan komputer cikgu boleh guna komputer boleh guna manual nak guna lukis tangan pun boleh Ah, -ah okay. ha ah, lepas itu nanti baru kita pindahkan corak tu kepada pemidang hmm ah. jadi kita dah belajar tentang peralatan bahan dan proses ni cikgu uji minda kita berehat dulu kita nak simpan selepas ini murid-murid perlu tumpukan perhatian kalau perlu selak dan buka teks tu Okay, jumpa uh -huh. lagi selepas ini. sukses SPM 2021 Dide TV KPM Dide TV KPM anda masih menonton sukses SPM 2021 bersama saya dan juga Cikgu Nadia. Sebentar tadi Cikgu Nadia dah ajar kita pelbagai jenis batik. Dah terangkan kat kita bahannya peralatannya dan kaedah-kaedah pemprosesannya. Kita nak belajar lebih banyak lagi daripada Cikgu Nadia. Tetapi ah, Cikgu Nadia dah sediakan soalan uji minda untuk murid-murid Cikgu. Jom! Ha -ha. Okey, kita mulakan kali ini dengan uji minda ke-11. Kan, kita dah okay. bagi masa kat pelajar kita tengok buku tadi kan, Yoyo? Betul. Yuyu? Ha, sekarang kita tanya dia soalan uji minda ke-11 ni. Okey, peralatan ini sering digunakan dalam penghasilan batik blok. Apakah mm -mm. nama peralatan tersebut? Hmm, siapa nak jawab senang siapa sangat ni. Siapa bagi nih. perhatian boleh jawab. Okey, siapa ya, yang nak jawab boleh angkat tangan ah dan tekan butang mikrofon silakan. Okay. Jawapannya kan? B blok sarang. Blok sarang. Betul. Okey, betul. Okey, pada zaman dahulu blok ni dibuat pada kayu. Mm ha -hmm. sekarang kita dah buat pada temb apa? tembaga. Tembaga, lebih tahan uh, lama cikgu. Lebih tahan lama. Okey, okay, next. Kita teruskan lagi uji minda ke-12. Okey, Yuyu bacakan. Boleh. Apakah fungsi alatan di sebelah semasa proses penghasilan batik screen? Siapa mm -hmm. boleh jawab? Ha, tekan mikrofon. Siapa nak jawab? Okey, okay, Mani. Mani Migala. Okay. Apa jawapan dia? Jawapan, jawapan adalah D. D. Letakkan lilin itu semasa proses mencetak pada kain. Okey meratakan lilin sejuk semasa proses mencetak pada kain. Okey Yu Yu tadi kita dah belajar alat ni nama dia screen. Sekuji. Se -kuji. Haa, sekuji. Ah sekuji fungsi dia untuk di kita tarik screen tu. Ah yang untuk tarik screen. Yes. Ha itulah fungsi dia untuk meratakan lilin sejuk semasa proses mencetak pada kain. kain. Nama dia apa? Sekuji. Sekuji. Jangan lupa. Okey. Next. Uji minda 13. Uji minda 13. Haa. Saya tanya mengapakah soda hmm. ash dicampurkan ke dalam air mendidih semasa proses merebus kain batik siapa yang boleh jawab ujian minda ke-13 silakan siapa nak jawab okey okey okay. hey. okay, silakan akimi jawapannya B B, memudahkan lilin ditanggalkan dari kain. Betul ke cikgu? Okey, soda ash ni adalah seperti sabun. Eh, mm. dia Sebab itulah kalau kita tengok periuk cikgu ni penuh dengan buih kan? <laughs> sebab sebenarnya soda ash ni membantu untuk menanggalkan lilin daripada kain. Mm -hmm. So, jawapan Hakimi, betul. Betul. Okey. Okay. Ada lagi? Ada lagi, Cikgu? Nice. Ada lagi. Ada. Okey, okay, okay. Uji Minda ke-14. Cikgu bacakan pula. Okey, apakah... Eh, manakah antara jenis batik berikut tidak menggunakan lilin untuk menghasilkan corak? Yang mana tak guna lilin? Siapa yang jawab? Yuyu boleh jawab. Tapi Yuyu nak biarkan... Ah, Sofia yang okay, jawab. Sofila. Silakan, Sofia. C. Um, si. uh, batik pelangi. Ini batik pelangi. Tu dia, dia tahulah batik dia pelangi. Tahu. Ah betul. Batik pelangi yang menggunakan okay. kaedah ikat celur. Okey, kita bagilah last sat soalan eh. Bagi last soalan, uji minda ke 15. Okey, manakah antara berikut merupakan alat dan bahan yang digunakan untuk menghasilkan batik screen? Ha, hmm, siapa, siapa boleh jawab ni? Manakah alat yang digunakan untuk menghasilkan batik screen? Okey, Fidaus. Silakan Fidaus. Jawapannya uh, jawapan dia C, pemidang dan emulsi emulsi foto. Okey, pemidang dan emulsi foto. Okey, okay, betul. betul. Ah, dah bersedialah nak jawab soalan SPM okay, semua ni. Okey, so Rumusan. maksudnya yang tadi cikgu cerita apa soalan-soalan ni Aha. tadi adalah soalan-soalan yang popular lah yang mm -hmm. ditanya pada soalan tajuk batik lah. Mm -hmm. Okey, sekarang kita tengok kesimpulan. Mm -hmm. Okey, kini batik tidak hanya digunakan sebagai kain sarung semata-mata. Mm -hmm. Okey, penghasilan batik yang bercorak kontemporari dengan olahan motif semakin mendapat tempat di hati pengguna. Mm -hmm. Batik juga digunakan untuk pelbagai barangan domestik, fashion, pakaian dan aksesori diri. Ah mm -hmm. uh, maksudnya kalau zaman dahulu Orang guna batik ni hanya untuk pakaian seharian untuk kain batik untuk baju. Tetapi mm -hmm. sekarang batik ni telah dikomersialkan lagi. Okey, ada yang buat kasut, ada mm. yang buat handbag, okey sebagai hiasan dinding. Ha macam ni. Yang cikgu bawa frame-frame ni lebih kepada hiasan dinding. Mm -hmm. Ha maksudnya konsep ataupun penggunaan batik pada masa sekarang ni lebih meluas. Mm -hmm. Ha kalau kita tengok gambar contoh yang cikgu bagi Okey fashion. Okey, tidak terikat kepada baju kurung semata-mata. Mm -hmm. Boleh jadi baju-baju moden ataupun fashion-fashion yang lebih moden dan contemporary. Mm. Okey, sebagai alat pelengkap perhiasan rumah. Okey. Beg, kasut, nampak tak? Mm -hmm. Okey, dan cadar, ha, alas katil. Ah, uh -huh. ha, memang cantik. Maksudnya penggunaan batik ni tadi telah diperluaskan lagi. Mm -hmm. Ha, supaya dia nampak lebih menarik. That's why sekarang batik ni telah terkenal di serata dunia. Betul. Ah bila kita sebut batik canting, itu adalah identiti Malaysia. Betul. Terima kasih yes. banyak Cikgu kerana bersama dengan kami di Didik TV KPM. Ingat sempena bulan kebangsaan ini sukalah Kak Yuyu nak ingatkan kepada semua penonton yang ketika ini berada di rumah atau di mana sahaja anda berada, sempena bulan kebangsaan ini ingatlah batik itu yang canting itu yang lukis itu adalah identiti Malaysia. Sama-sama kita memartabatkan, pakailah batik, cintailah Batik Malaysia. Dan Cikgu sebentar tadi juga saya sempat melengkapkan lukisan batik ini. Mungkinlah Wah, boleh ditambah baik dengan adanya kepakaran Cikgu Syarul Nadia daripada SMK Rantau Negeri Sembilan. Dengan kepakaran Cikgu ini, saya percaya semua calon-calon SPM dapat menjawab soalan pada sijil pelajaran Malaysia nanti dengan cemerlang dan dengan baik. Cikgu, terima kasih banyak kerana yeah. bersama dengan kami di Didik TV. Yeah, Murid-murid semua di aplikasi Google Meet, terima kasih banyak kerana menceriakan studio kita pada hari ini, Cikgu yeah. sebelum Yuyu nak rap ini, Yuyu nak bagi Cikgu sedikit kata-kata semangat untuk calon-calon SPM kita tahun ini. Yes, apa dia? Kata-kata semangat. Kata-kata semangat. Okey, buktikan anda buat yang terbaik untuk SPM. Walau apa pun cabaran yang kita hadapi, kita mesti berjaya. Okey. Okey, gembati. <laughs> Sekian saja sukses SPM 2021 di TV KPM. Jumpa lagi di lain serai. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye-bye. mm am